Assalamualaikum, halo, selamat datang ke channel The Bola Stories. Untuk hari ini, kita akan analisis perlawanan final Piala FA di antara Johor Darul Takzim dan Terengganu FC. JDT melangkah ke final selepas mengalahkan Pinang dan TFC berjaya mengalahkan Selangor. JDT dalam misi mendapatkan Piala FA buat kali kedua dalam sejarah klub. Manakala TFC pula dalam cobaan mendapatkan Piala FA selepas 10 tahun kemarau. Nak tahu lebih lanjut tentang analisa taktikal? Let's go, kita bahas sama-sama. Di atas kertas, JDT kekal menggunakan formasi kegemaran Hector Bidaglio 4-3-3. JDT kembali pertaruhkan Farizal Marlias di benteng akhir. Afik Fazail pula dipilih menggantikan Nazmi Faiz di bagian tengah. Untuk TFC, Nafouzi Zain mengorbankan Kepa Sherman untuk membawa masuk Petrus Sitembi dan menjadikan formasi permulaan 4-2-3-1 seperti ketika menentang Sri Pahang. Cece Kipre mengepalai serangan, diapit oleh Faiz Nasir dan Faisal Halim di bagian sayap. JDT gemar memulakan gerakan dari bawah. Bagian pertahanan JDT akan berpecah membentuk sistem back bertiga. Ini untuk membenarkan keupayaan menghantar bola Matthew Davis dan Shane Lowry dimanfaatkan. JDT membina serangan dari bawah dengan bentuk 3-3. Ke-6 pemain ini berada dalam kedudukan yang dekat antara satu sama lain untuk memastikan aspek bertahan JDT terjaga. Mereka juga berada dalam kedudukan yang cair dan boleh bertukar-tukar posisi. TFC mempunyai masalah dalam fase pertama bina serangan. Pada menit kedua, Rahadi coba bina serangan daripada bawah. Tetapi disebabkan tekanan tinggi JDT, TFC hilang bola. Jadi selepas itu, Rahadi tipukan goal kick jauh. Dalam situasi yang jarang berlaku, Rahadi akan membuat pas pendek untuk membina serangan daripada bawah. Masalah berlaku bila bentuk 4-1 dalam fase bina serangan yang digunakan TFC mudah dihancurkan JDT yang mempunyai kelebihan pemain di bagian tengah. Pas pendek Pape Diakite kepada back sisi ialah isyarat untuk JDT menekan TFC. Secara asasnya TFC membentuk 4-5-1 ketika bertahan. Bentuk ini tidak efektif disebabkan Bergson dan Forestieri kerap kali turun ke bawah dan terima bola di antara garisan sebelum melakukan switch play kepada Arif Aiman. Trio pemain tengah Habib Harun, Manuel Ott, dan Petrus Sitembi semuanya gagal menampilkan permainan dinamik untuk merangsang permainan di bagian atas dan bawah. Ketiga-tiganya lebih banyak melihat bola daripada agresif dalam bertahan. Pemain tengah TFC hanya menyerap asakan di bawah dan kemudian melakukan beberapa siri hantaran panjang yang tiada arah tujuan. Beraksi di atas permukaan padang yang baik, kedua-dua pasukan menampilkan corak permainan pantas, tetapi JDT dilihat lebih banyak mengancam kubu TFC. Tekanan segera dilakukan di tempat lawan untuk memenangi penguasaan secepat mungkin. Sistem ini untuk mendominasi lawan khususnya yang gemar bertahan di garis rendah dengan membentuk kelebihan nomor di setiap zone. Setiap kali TFC coba untuk pas, JDT akan memenangi bola secepat mungkin sekaligus tidak membenarkan lawan untuk berkumpul semula. JDT bukan pasukan yang maukan fluidity dalam perlawanan ini, tetapi mereka menekankan aspek berpasukan. Oleh sebab itu, pemain-pemain mereka lebih
berdisiplin ketika bertahan dan cepat turun untuk membantu bertahan. Taktikal JDT kali ini benar-benar taktikal sesuai untuk final. Kelajuan merupakan senjata utama forward TFC. TFC coba menyerang JDT menerusi dua koridor utama di bagian sayap ini. Namun malangnya, kedua pemain ini tidak dapat ruang yang mereka maukan. Dalam situasi yang jarang, di mana mereka mendapat bola untuk menyerang, mereka malah mengambil keputusan yang salah. Di bagian tengah pula, TFC ada masalah bentuk U-shape. Bentuk U-shape TFC ini menyukarkan aliran bola dalam fase pembinaan apabila tiada option pas di bagian tengah ketika ingin keluar daripada tekanan tinggi. JDT dengan mudahnya memegang semua penguasaan bola. Contohnya dalam satu gerakan, Habib Harun berjaya keluar daripada tekanan 3 pemain JDT. Barisan bek JDT dalam keadaan terjedah. Satu pas yang betul akan membolehkan switch play ke arah Faisal Halim untuk eksploitasi ruang di sayap. Tapi akibat pilihan pas yang silap, gerakan itu gagal. TFC tampak tertekan beraksi dalam perlawanan besar itu terutama ketika diasak. TFC tidak tajam di depan gol apabila mendapat peluang yang jarang dengan Cece Kipre mendapat situasi 1 versus 1 yang sepatutnya dibenam dalam pentas final. Walaupun JDT adalah possession team yang sangat baik, mereka boleh menjaringkan gol dalam berbagai cara. JDT akan coba mengeksploitasi mana-mana ruang dan apabila ruang itu ditutup, maka mereka akan coba mengitar semula bola sehinggalah ruang baru muncul. Contohnya untuk gol Arif Aiman. Pujian harus diberikan untuk pakar analisis JDT yang melihat perkara-perkara kecil sebagai marginal gain yang boleh menyumbang kepada menang ataupun kalah. Contohnya skema gerakan throw-in pantas JDT. Ada 2 peluang yang dihasilkan JDT terus daripada skema gerakan ini. Garisan pertahanan TFC masih dalam keadaan merenggang dan tak bersedia. Throw-in pantas dibuat kepada Beksan. Leandro ada 2 pilihan. Pilihan kedua dipilih, dan Arif Aiman meletakkan rembatan kaki kiri untuk meletakkan JDT di hadapan. Walaupun Arif Aiman dinobatkan sebagai pemain terbaik perlawanan, pujian tertinggi kami dari channel ini diberikan kepada Fernando Forestieri. Kerajinan Forestieri untuk senantiasa bergerak di menata tempat di atas padang untuk mencari ruang di antara garisan membolehkan Beksan banyak melakukan larian off ball. Beksan tidak rigid di satu posisi di jentera serangan. Ada kala beliau berada di bagian sayap, dan ada ketikanya beliau hadir dengan ancaman sebagai penyerang bergandengan dengan Forestieri. Semuanya dilakukan secara berdisiplin di dalam satu unit. Jika bercerita dari sudut taktikal, JDT bukanlah bermain dengan sistem taktikal yang benar-benar dominan. Kita sudah menyaksikan lebih banyak aksi di mana mereka bermain taktikal lebih baik. Namun ini adalah aksi final. Memang kebiasaannya aspek taktikal dikorbankan sedikit demi untuk fokus kepada sistem bertahan dan mencari gol dengan apa cara. Terima kasih karena bersama dengan The Bolas. Jangan lupa subscribe, kongsi, dan komen tentang ulasan ini di bawah. Terima kasih.